main uh, antara ke one, walaupun pernah mengecap kejayaan tapi tak pernah beraksi di Olimpik percubaan pertama di Athens uh, mungkin boleh diceritakan ketika itu uh, pada ketika itu pada tahun 2004 tu uh, memang memang ramai rata-rata pemain Malaysia ni memang kerja untuk uh, melayakkan diri ke sukan Olimpik Athens lah masa tu tetapi a uh, kalau ikutkan pemain-pemain Malaysia ni masa tu kita ada banyak ramai saingan masa tu masa tu abang saya sendiri Roslin ada uh, Wong Chun Han Uh, James Chua, Lee Suan Seng. So ramai pemain-pemain macam Ismail Saman, Sairo Amar so bersaing masa tu. So ketika tu pun uh, ramai pemain-pemain kita yang yang uh, apa ni achievement dia bagus masa tu. So even Chong Wei pun masa tu dah dah, dah start main. Uh, so jadinya pemain-pemain ni semua mengejar kalau ikutkan dalam dalam uh, ranking dunia ni dalam top 20 tu memang ramai pemain Malaysia dalam tu uh, so di antaranya pemain-pemain uh, yang ada dalam top 20 tu macam uh, Roslin Chunhan masa tu duduk dalam top 10 so masa tu masa pada tahun 2004 tu uh, top 16 hanya top 16 saja dipilih hanya 3 orang saja untuk melayakkan diri ke Olimpik uh, so masa tu kalau ikutkan uh, memang uh, saingan tu sengitlah di antara pemain-pemain Malaysia lah so jadinya pada masa tu memang achievement pada masa tu saya punya performance pun dah dah mula bagus masa tu dah mula naik kan so tetapi uh, cuma ranking uh, ranking masa tu uh, title dah ada tetapi ranking agak agak jauh masa tu saya berada di ranking yang ke 24 even masa tahun 2003 masa saya menang All England tu pun saya berada di ranking nombor 33 uh, so bila saya menang saya hanya dapat naik uh, naik uh, ke ranking dalam tak silap saya dalam 24 pun masa tu Hanya naik sedikit anak tangga lah Maksudnya hanya improve 9 ataupun 10 uh, anak tangga lah So jadinya pada ketika itu saya berada di ranking 24 pun Masih tak cukup lagi Sebab dia pilih untuk top, top 16 tu kan So jadi rata-rata pemain-pemain ni Antara pemain-pemain Malaysia ni bersaing lah uh, Untuk melayakkan diri ke sukan olimpik tu uh, Di Athens Tetapi pada tahun 2004 tu Kira masa dia tutup uh, Apa ni uh, Qualification untuk Olimpik tu Maksudnya ranking saya tu Tak berada di dalam Top 16 lah hmm. Beijing Masih mencuba Benda yang sama Cuma BIDA ada tukar Dia punya uh, Format tu Tetap dinafikan Bukan sebab cedera Bukan sebab apa hmm. Sebab persaingan sikit ranking juga. Ya, betul. Ketika ha. tu macam mana, bang? Pada pada ketika uh, Beijing Olimpik tahun 2008 tu pun memang uh, masih bersaing untuk melayakkan diri ke Sukan Olimpik tetapi uh, kalau uh, tidak dinafikan saya memang pernah masuk ke dalam uh, top 10 tetapi bukan pada tahun uh, Sukan Olimpik. Uh, so, tak silap saya pada tahun 2005 ke 2006 saya berada di dalam uh, ranking top uh, top 10 lah uh, dalam uh, ranking BWF tu tetapi Bukan dalam tahun uh, sukan Olimpik lah, so uh, bagi saya uh, tidak bernasib baik lah di dalam dua sukan Olimpik ni pada tahun 2004 dengan 2008. So jadi uh, dekat situ uh, ranking tu yang memain peranan. Uh, so bukan uh, bukan title yang kita dapat, tetapi ranking yang memain peranan. So pada tahun 2004 dengan 2008 tu uh, maksudnya ketika sukan Olimpik tu ranking saya tak masuk dalam uh, top 16. 2012 ketika itu banyak kali juga Abang mm -hmm. terpaksa lalui dalam kerjaya mm -hmm. apa yang menyebabkan rasa macam uh, tak apalah London ni terpaksa lupakan dan mungkin inilah ini ini memang lastlah tak apalah apa yang menyebabkan abang terpaksa uh, lepaskan pada pada Sukan Olimpik London pada 2012 tu pula uh, memang saya tak nafikan uh, memang saya tak layaklah untuk uh, melayakkan diri ke Sukan Olimpik uh, London tu kerana pada ketika itu saya Uh, ditimpa uh, kecederaan, uh, injury, uh, injury di uh, saya punya Achilles. So pada tahun 2011 uh, tak silap saya uh, last uh, saya beraksi untuk uh, single ni pada tahun 2011 di China Masters uh, di China. Pada ketika itu uh, saya dah uh, kira bergelut dengan kecederaan lah, so saya buat keputusan pada tahun 2012 untuk melakukan operation dan pada ketika itu memang kerja saya kira tertutup lah kerana saya dah decide untuk membuat operation di saya punya Achilles tendon, so mengambil masa selama lebih kurang satu tahun lah untuk recovery. Bagaimana pemain lebih daripada satu dekad lah? tahun beranggut adakah bahasa yalah pernah menang pernah menang pernah pergi Thomas Cup pergi Sudirman mm -hmm. pernah menang All England tetapi Olimpik menang tu mungkin lagi satu benda yang susah tapi untuk layak tu ada tak berasa macam ah <laughs> Rasa macam ah kecewa gila lah macam memang uh, pada sepanjang kerjaya saya tu memang saya agak uh, kecewa lah dengan uh, kerana uh, saya tidak dapat melayakkan diri ke sukan Olimpik walaupun sekali kan so ialah uh, bagi saya itu itu salah satu perjalanan lah tetapi uh, sudah tentu memang keinginan saya untuk melayakkan diri ke sukan Olimpik dan uh, selepas tu baru kita fikir soal menang kan so tetapi uh, memang agak susah untuk melayakkan diri ke sukan Olimpik di mana uh, pada pada apa ni pada tahun ataupun uh, pada zaman saya yang ketika saya bermain tu di di mana pemain-pemain Malaysia ni mempunyai ramai pemain-pemain yang uh, single uh, pemain uh, perseorangan ni so jadi pemain-pemain uh, uh, saya harus bersaing dengan pemain-pemain yang ada bukan bukan bersaing dengan pemain-pemain luar negara malah kena bersaing dengan pemain-pemain kita sendiri yang yang sedia ada ni uh, seperti uh, Roslin, uh, Chunhan, apa ni uh, James Chua, Lee Suan Seng. So uh, macam Chong Wei. So <coughs> pada tahun 2004 kalau tak silap saya uh, hanya Roslin, uh, Chunhan dan Suan Seng yang terpilih untuk uh, melayat uh, ke Sukan Olimpik 2004 dan pada 2008 pula tak silap saya Chunhan Chong Wei. Wei dan seorang lagi saya rasa lah, maybe so jadi pada ketika itu memang apa ni kalau ikutkan memang banyak tournament yang kita ada The tournament apa ni dalam BWF tetapi Sukan Olimpik ni ialah yang kita tumpukan so kita nak layakkan diri ke Sukan Olimpik tetapi Uh, itulah nasib tidak menyebelahi saya so uh, apa ni pada tahun 2004 dengan 2008 adalah uh, tahun yang paling baguslah untuk saya melayakkan diri sebenarnya uh, tetapi uh, saya tak tak dapat menempatkan diri pada tahun 2004 dengan 2008 tu. Betul termenung jap menong kopi jap <tuh> ataupun <tuh> <tuh> terasa hati bila balik kampung ataupun peminat abang Abang tak layak Olimpik ada tak rasa jij kau ni memang ada... memang memang kalau ikutkan even even sampai sekarang pun kita tengok pemain-pemain yang melayakkan diri ke suka Olimpik pun kita rasa even pemain-pemain negara lain pun kita macam saya sendiri pun rasa masih masih terasa apa ni jealous dia kerana kerana sukan olimpik ni salah satu sukan yang uh, semua pemain atau bukan bukan setakat sukan badminton saja sukan-sukan lain pun memang semua uh, pemain yang ingin pergi ataupun melayakkan diri uh, ke sukan olimpik. pendapat abang belum cakap kalau nak antara kat Malaysia ni kalau nak senang layak olimpik mainlah badminton, main badminton senang pendapat Abang, Abang yang dah berada dalam skuad kebangsaan pernah berada tahap tertinggi komen Abang, Abang cakap ah, kalau nak layak Olimpik senang ke main badminton, karier mesti dapat main Olimpik tak, bagi saya memang uh, sebenarnya memang susah uh, sebab kalau ramai orang cakap macam tu kan, so, uh, kalau nak layak Olimpik kan, main badminton so bagi saya, uh, sebelum nak layak ke sukan Olimpik tu biarlah layak masuk mewakili negara dulu kan so even sekarang pemain-pemain yang ada nak mewakili negara pun susah apatah lagi untuk masuk ke melayakkan diri untuk sukan Olimpik kan so bagi saya uh, apa ni memang nasib memang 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 uh, uh, apa ni maksudnya nasib pun uh, Memain peranan uh, tetapi kita mesti harus tahulah kita punya uh, bakat ataupun kita punya talent, kita punya potential. So dekat situ kita harus menjalani latihan ataupun dengan tournament-tournament yang ada kita harus menang bukan hanya pergi pergi tournament biasa-biasa pun first round second round kalah so macam mana kita nak meningkatkan kita punya uh, ranking point kan so sebenarnya uh, untuk layak ke sukan olimpik ni bukannya uh, berdasarkan kejohanan ataupun kejuaraan yang kita menang tetapi ke kepada ni berdasarkan ranking so maksudnya ranking kita ni kalau kita duduk dalam top 16 uh, ataupun lebih bagus duduk dalam top top 8lah So uh, sudah tentu kita berpeluang atau untuk melayakkan diri ke sukan Olimpik. Uh, so kalau ikutkan sekarang ni uh, saingan tu lebih lebih uh, kecil, uh, lebih kecil lah. Kalau ikutkan pemain-pemain uh, yang ada sekarang tu. hanya Lizija saja yang duduk dalam uh, top top 10 kan. So yang lain-lain semua memang jauh kan. Tetapi kalau macam zaman saya dulu duduk dalam top top 16 pun dah ada enam orang, tujuh orang So kita kena bersaing walaupun hanya satu tangga, dua tangga pun kita kena bersaing ha, Kalau pemain-pemain sekarang ni uh, Kalau kita tengok Zijia je yang ada kat dalam So so jadi persaingan tu agak agak kecil lah ha, So pemain-pemain maksudnya Macam orang cakap sekarang uh, nak nak melayakkan sukan Olimpik ni Kita main badminton kan So bagi saya sebenarnya tak semudah tu lah ni abang menjawab jawatan jurulatih remaja mm -hmm. Uh, bawah 15. Pernah tak terdetik macam uh, Satu nanti mungkin anak-anak didik abang Satu nanti layak pergi Olimpik orang, orang Macam Chong Wei oh, Dia dah main Olimpik orang cari balik jurulatih dia yang kat Penang kan, uh -huh. Satu ni abang Abang rasa ah, budak ni aku cungkil Mungkin okay, satu nanti diingat aku balik akulah <laughs> antara yang macam bawa dia pergi Olimpik ke macam mana memang uh, saya sendiri uh, bila saya dah menjadi seorang jurulatih memang saya sendiri pun ada target kepada pemain-pemain yang saya latih ni so maksudnya pemain-pemain yang saya latih ni sudah tentu pemain-pemain yang yang uh, ada potensi dan juga ada apa ni uh, bakat dan Dekat sini kita harus tengok dia punya keinginan juga Budak-budak pemain-pemain sekarang ni Bukannya kadang-kadang kita ada program yang kita bagi Tetapi pemain-pemain yang ada sekarang ni Ada setengah tu dia ada kepala masing-masing Dia kadang ada yang nak buat, ada yang tak nak buat kan So dekat situ kadang-kadang latihan pada zaman kita ni pun Kita pun kena terapkan Latihan pada zaman sekarang pun kita kena guna pakai juga, so kena, kena, kita kena campurkan kan lah. so pemain-pemain yang ada sekarang ni memang saya saya target pada pemain-pemain ini -pemain supaya mereka menjadi seorang juara pada ketika usia muda, so lebih so bila dia menjadi seorang juara ketika usia muda dia lebih banyak masa, ah lebih banyak masa untuk dia dia target, maksudnya. Kejohanan Dunia, ke Olimpik, ke Commonwealth, ke All England, whatever So dia ada masa yang panjang Berbanding dengan ketika, kalau dia dah menang tournament Umur 30 baru menang So masa dia dah jadi pendek lah kan So uh, maksudnya kederaan yang dia ada ni sekarang ni Pemain-pemain yang ada umur 17 tahun, 18 tahun Kalau boleh saya nak tengok pemain-pemain uh, apa ni Ada title, title yang besar So maksudnya boleh boleh bawa uh, title ni boleh uh, menampung ataupun boleh bawa uh, diri pemain-pemain tu uh, ke peringkat yang lebih tinggi uh, so maksudnya confident level dia lebih tinggi lah uh, jangan uh, pem, janganlah menang hanya kejohanan-kejohanan -ke kecil so jadi kalau ke, menang kejohanan kecil ni uh, boleh membantu tetapi tak banyak lah uh, so sekarang ni pemain-pemain yang ada sekarang ni macam macam contoh Zizah kan so kita nak tengok dia menang uh, kejohanan yang besar supaya dia punya apa ni eh uh, confident level tu boost cepat tau tinggi. Uh, so ini yang kita nak tengok. So sekarang apa yang kita tengok macam Zijia ni masih uh, pemain uh, yang yang ada sekarang ni dia dia pemain uh, nombor satu Malaysia tetapi dia punya title tu belum belum sampai ke uh, lah. uh, belum belum secure diri dia sendiri. Uh, so kita nak tengok supaya title yang ada tu supaya dia dapat uh, apa ni Uh, ber, apa ni berdiri ataupun sama level dengan pemain-pemain yang lain lah. Uh, so sekarang walaupun dia ranking dia bagus sekarang top 10 tetapi dia masih belum ada title yang yang dapat uh, sekiokan -kan diri, diri dia ataupun Uh, boost confident level dia ataupun uh, menempatkan diri dia sama dengan pemain-pemain seperti uh, Kento Momota ataupun Ginting Assessor. ataupun Axel ataupun apa ni uh, Cheng Long. So pemain-pemain macam Momota, Ginting, Axel apa semua ni dia dah ada title yang besar. So dia dia ada satu level dekat atas. So walaupun Zijia ni kalau based on ranking dia dah dekat tetapi based on confident ataupun title uh, masih belum sampai. So kita nak pada satu masa nanti mungkin hujung tahun ni ataupun awal tahun depan ke Zidia dapat uh, title. title. yang besar dan menandingi dengan mereka ni semua. Uh -huh. Abang antara best-best yang pernah melalui latihan zaman uh, Datuk Misbu Sidi satu mm -hmm. punya, satu Malaysia tahu betapa hardcore <laughs> Datuk Misbu Sidi. Betul. Punya, uh, adakah apa yang abang pernah pelajari dulu akan uh, ataupun abang telah terapkan kepada uh, anak didik ketika ini ataupun metod tu kena ubah sikit sebab budak zaman sekarang tak macam dulu ke macam yeah, mana? Yeah. mungkin mungkin pendapat abang. Ah uh, pada pendapat saya memang memang yeah. sekarang pun saya terapkan uh, method ataupun cara latihan seperti yang dulu saya pernah uh, berguru dengan Datuk Misbun Sidik kan. So memang memang uh, cara latihan tu memang agak uh, hardcore memang agak uh, keras tetapi itulah salah satu cara yang boleh uh, apa ni meningkatkan mutu permainan ataupun dari segi kita senang cerita kita cakap kita boleh meningkatkan dari segi mental dengan fizikal dia so uh, latihan yang kuat dah tentu fizikal akan uh, increase cepat dan at the same time dia dia punya mental mental strength pun akan increase uh, sebab dia dah dia dah menjalani latihan yang yang kuat yang yang hardcore so jadi secara tak langsung mental dengan fizikal dia akan jadi kuat selarilah so, so sekarang apa yang saya buat sekarang saya train player-player sekarang memang memang sekarang tidak dinafikan lah pemain-pemain yang sekarang dia ada dia punya cara sendiri lepas tu zaman pun dah lain so sekarang ni kalau boleh dikatakan zaman gadget kan pemain-pemain banyak masa terluang je main game lah macam-macam lah apa ni melayari internet lah so tak macam kita dulu kita dulu masa yang ada memang tak ada memang tak ada internet memang tak ada YouTube tak ada apa semua TikTok tak ada so memang kita duduk duduk bilik ke duduk rumah ke memang kita hanya uh, study game ataupun gunakan masa yang ada tu memang kita gunakan untuk waktu rehat uh, so kadang-kadang ada yang masa terluang kita study game kita hanya bukulah kita tulis ataupun ada video yang kita rekod menggunakan video recorder itu saja uh, so sekarang pemain-pemain yang ada yang sekarang ni dia ada kadang-kadang memang tak salah kalau dari segi kita mempunyai YouTube tetapi cara penggunaan tu harus betul lah. Maksudnya kita gunakan YouTube untuk tengok game, study game, ke apa kan so lebih bagus. Tetapi sekarang memang memang kita gunakan method training ni bagi saya memang memang sekarang kita kita campur sekali dengan sport science so which is lebih bagus lah di mana kalau pemain-pemain injured ke apa so kita boleh gunakan sport sign ni tetapi macam sekarang ni dari sudut uh, latihan memang kita harus gunakan uh, apa ni uh, latihan yang keraslah uh, supaya pemain-pemain ni dapat meningkatkan mutu permainan dia tapi di samping tu kita kita kena letaklah kita punya macam uh, smart training maksudnya janganlah membabi, maksudnya membabi buta training kan tetapi kita harus bijaklah mengatur uh, latihan uh, waktu rehat waktu makan dan apa ni waktu latihan tu. A uh -huh. uh, saya difahamkan saya, saya baca keratan uh, sebelum abang terima jawatan uh, dengan B. <coughs> uh -huh. uh, abang ada dapat tawaran di luar negara juga. Ya yeah, betul. Tawaran uh -huh. anak Thailand kalau tak silap saya. Thailand, Scotland, uh, ha. India. So untuk player seperti abang ada status pernah pernah uh, among the best players. Uh -huh. Mengapa uh, terima jaw jawatan di Malaysia tapi bukan uh, national team tapi junior national team. So untuk setengah pe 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 bekas pemain atlet atlet lah atlet. Uh -huh. Biasa dia akan ada ego Aku biasa kalau nak train, aku train yang senior Tapi abang, <laughs> abang kenapa? Ada tawaran, dah ada tawaran lain pula Kalau luar negara tu Tapi sanggup terima tawaran Malaysia Belatih junior, mungkin ada sebab tu uh, Bagi saya memang uh pemain dengan jurulatih ni adalah satu atau dua perkara yang berbeza memang kalau ketika saya menjadi seorang pemain memang saya apa ni pernah menjadi juara pernah mengikuti latihan-latihan latihan-latihan yang keras dan pergi macam-macam tournament lah saya pergi daripada daripada apa tournament kecil sampai ke tournament besar so saya pernah pergi so jadi bila saya beralih ke ke bidang kejurulatihan ni so satu dua perkara yang berbezalah antara pemain dengan Jurulatih, so bagi saya Saya lebih suka uh, Belajar dari bawah uh, So memang bila menjadi Seorang jurulatih ni, kadang-kadang uh, Cara kita mengajar ni Ada orang suka, ada orang tak suka uh, So pemain-pemain yang ada pun berbeza, be Semua berbeza uh, Jadi pemain-pemain yang kita nak tengok ni Macam saya dulu, jadi seorang pemain Saya hanya tengok Miss saja, sahaja Jurulatih saya, Datuk Miss Bones. saya hanya Perlu memahami dia je Ha, supaya saya boleh ikut cara dia training, mood dia macam mana, orang dia macam mana. So saya hanya belajar untuk memahami dia sahaja. So bila saya dah faham dia, saya tahu perangai dia, jadi saya tahu latihan dia macam mana. So jadi saya jadi rasa senang saya boleh ikut. Dan bila saya jadi jurulatih ni saya rasa berbeza kerana pemain yang ada depan saya ni ramai. Ha, mungkin lebih daripada 10 orang. So saya kena faham pemain ni satu orang satu orang ni berbeza. Uh, so jadi terbalik pula. Jadi pemain ni hanya hanya perlu faham saya satu orang je. Saya perlu faham uh, 10 orang. So jadi pemain-pemain ni berbeza semua. So bagi saya saya memilih untuk uh, belajar daripada bawah. So that's why bila bila uh, apa ni memang tawaran-tawaran daripada Thailand, kadang ada uh, Scotland pun ada offer untuk menjadi uh, a uh, India pun ada offer dan offer dia uh, memang national team uh, tetapi Uh, Yelah, saya mencuba juga uh, kalau ada rezeki dan ada, tetapi kadang-kadang uh, bila saya pergi ke Thailand, ke, ke Scotland ke India, ada ada faktor-faktor yang membuatkan saya rasa lebih baik saya berada di Malaysia lah. Uh, so jadinya. Uh, banyak faktor yang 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 mempengaruhi. So jadi bila saya berada di Malaysia ni uh, memang sebelum tu pun saya dapat offer untuk menjadi uh, persorangan uh, wanita uh, uh, apa ni senior masa zaman masa ketika tu offer daripada uh, Martin Frost. Uh, then bila Morton Frost keluar then uh, offer tu dah jadi terbaliklah. So dia uh, pergi ke uh, sekolah sukan Bukit Jalil dan saya Uh, saya willing to help lah Maksudnya willing to work with the the juniors So bagi saya, saya rasa macam Okey lah, tak apalah Rezeki uh, maksudnya ada di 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 BM Tetapi di uh, Sekolah Sukan Bukit Jalim untuk melatih junior uh, Kenapa tidak saya mencuba Kerana pemain-pemain sini Boleh dikatakan semua pemain saya dah kenal Saya dah tahu pemain dia macam ni, macam ni Dan uh, why not saya cuba untuk memahami pemain-pemain yang Maksudnya di bawah lah Pemain-pemain junior ni So Saya ada Ada satu uh, Very wide uh, Coverage lah Maksudnya senior Saya tahu junior pun saya tahu So jadi Sekarang ni Alhamdulillah Dah 3 tahun saya dengan junior So saya dah kenal semua Pemain-pemain junior Even single Pemain single Pemain double Mixed double semua Dan at the same time Saya pun kenal pemain-pemain senior So boleh dikatakan Semua keseluruhan Badminton yang dalam Squad negara ni Daripada junior dengan senior pun Saya dah tahu dah kenal pemain-pemain ni dan di, mereka pun kenal saya. So jadi saya lebih senang macam tu lah uh, berbanding dengan mungkin kalau saya berada di peringkat senior, saya menjadi jurulatih di sini. Saya hanya kenal pemain-pemain senior aja. So jadi pemain junior ni mungkin saya tak mungkin saya kenal satu dua orang aja. Uh, so jadi yalah alhamdulillah lah. Jadi saya dapat dapat depan mata saya ni saya dapat tengok uh, apa ni kita punya structure, kita punya Uh, badminton punya fenomena uh, sekarang ni macam mana so jadinya boleh dikatakan kalau kita tengok ni bukan nak kata kita ni berada di situasi yang selesa kita kita memang satu negara yang amat bagus dalam sukan badminton kalau kalau dulu masa zaman Datuk Lee Chong Wei mungkin kita boleh kata kita duduk dalam kita ah uh, memang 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 top 1 top 2 lah uh -huh. kita kan uh -huh. so, sebab kita tengok oh, badminton ni because of Datuk Lee Chong Wei kita setiap Uh, tournament mesti ada title. So jadi sekarang ni kita tak ada title. Maksudnya kita apa ni kemarau kejoraan lah. Kalau single lah. Kalau kita hantar pergi mana-mana tournament je, single kita tak dapat title. so jadinya kita ni kira dalam dalam kedudukan yang agak ni lah. Agak bahaya lah kalau ikutkan. So jadinya jadi kalau boleh pemain-pemain junior yang kat bawah ni kalau yang berada di umur 16, 17 tahun atau 18 tahun Uh, memang first step mungkin kita boleh boleh tengok dekat uh, world junior kan uh, so mungkin kalau kalau pemain-pemain junior uh, dia tak menang sekalipun di peringkat junior so mungkin di peringkat senior mungkin dia boleh boleh uh, apa ni kira meletuplah dekat di di peringkat senior so itu yang sebenarnya kita fokuskan kita nak tengok pemain-pemain yang umur 17 18 tahun ni maksudnya pemain yang bawah 20 tahun ni menang kejuaraan yang tinggi uh, seperti contohnya apa ni saya pemain Korea yang perempuan tu An Seyoung ah, An Seyoung ah. tengok umur 16 17 dah gila dah punya <coughs> dia punya saingan dia dah lawan Carolina Marin dia dah lawan apa ni Depen. Uh, Okuhara Depen. dia lawan apa ni uh, siapa lagi yang uh, kasih Intanon Intanon Ah ha, Intanon lah apa. so so dia, dia dia dah sampai level dia walaupun dia umur 17 18 tetapi dia dah sampai dah so dekat situ kita tengok dia fizikal budak ni macam umur 16 17 tetapi mentaliti dia memang dah sampai ke peringkat world dah world class so jadi dia dia match lah kita tengok tetapi budak-budak kita sekarang umur 17 mentaliti 17 lah uh, so jadi kita nak supaya pemain-pemain ini -pemain umur 17 18 tetapi mentaliti dia memang sebab seorang juara memang duduk dah sama level dengan pemain-pemain yang ada sekarang yang top 10 ke even top 20 ke so dia boleh bersaing So bukan kata tak ada peluang tetapi peluang yang ada kita kita bagi peluang tetapi kadang-kadang pemain ni dia dia cepat puas hati. Ha, masuk third round ke second round apa pun masuk quarter final pun dah rasa dah puas hati dah. So dekat situ sebenarnya kita panggil mentality. So mentality ni supaya dia berfikir jauh. So pergi mana-mana tournament je memang target juara lah. Ha, so takkan pergi tournament nak target second round so, so itu yang kita kita nak tanamkan apa ni uh, mentality uh, di kalangan pemain-pemain ni uh, supaya uh, dia pergi ke satu-satu kejohanan walaupun dia satu tahun ada satu tournament pun tetapi satu tournament lah dia juara uh, so of course kalau dia satu tournament dia juara of course BM akan hantar lagi hantar lagi uh, kat, tetapi Maksudnya free injury lah Tak ada injury So dia boleh pergi Banyak tournament lah Tetapi kalau pergi Satu dua tournament Semua second round First round second round BM pun tak nak hantar So itulah peluang Ataupun kita panggil uh, Peluang yang ada Sepatutnya pemain-pemain sekarang Gunakan lah uh, Itu Kenapa abang Bila Ex-player Ex-national player Malaysia ex player, mm -hmm. player ni Bila dia dah Tamat tugasan saya, mm -hmm. Join coach Macam pisang goreng panas Negara-negara lain nak sambar, nak ambil, mm -hmm. nak kaya. Abang sendiri pernah berada dalam situasi tu. Apa yang membuatkan faktor negara luar tu sanggup bayar, bayar macam contoh kita ambil Jeremy, mm -hmm. Iwan Wah, uh, yang Jepang, Pertutan Kim Ho, orang sanggup ambil. <laughs> kira macam apa apa spesialnya. Kita tahu kita bagus, tapi coaching staff, bila macam mana, bila coach, coach kat Malaysia, dia jadi lain, bila coach kat luar, jadi dia menjadi. Dia sebenarnya kalau kalau pada pendapat saya sebenarnya uh, terpulang kepada pemain yang kita jaga sebab itu ialah produk kita. Kadang-kadang huh? uh, kita tengok uh, tengok pemain-pemain yang ada macam jurulatih-jurulatih yang ada. Mereka bekerja kalau kalau tak silap saya bukannya satu tahun dua tahun baru negara lain nampak. Mereka bekerja more than 8 tahun 10 tahun. So dekat situ kadang-kadang ini yang kita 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 cakap kadang-kadang nasib pun memain peranan kerana jurulatih yang ada sekarang ni bukannya kita kita kata ada yang bagus tetapi ada yang biasa saja tetapi pemain yang dia jaga ni pemain ni produk ni pemain yang bagus maksudnya pergi ke mana-mananya ada title so masuk semi final so negara lain akan membuka mata oh siapa a jurulatih pemain ni so dia akan tengok so dia at the same time bila dia tengok uh, pemain ni okey pemain ni ada title ada achievement uh, dan jurulatih dia dia akan tengok karakter. Ah uh, so dekat situ dia akan tengok karakter dan dan negara-negara lain ni akan belajar sebab kalau kalau kita tengok negara-negara uh, uh, lain memang memang respect negara Malaysia dalam sukan badminton. So dia akan tengok pemain-pemain uh, contohnya bekas pemain ataupun mungkin pemain ni uh, jurulatih ni masa ketika dia bermain dulu dia hanya biasa saja. Ha, tetapi bila dia jadi jurati, dia dia boleh achieve. Ha, kerana mungkin mungkin salah satu uh, method training dia pun betul dan at the same time pergi ke pemain dia ni pun betul. So maksudnya pemain-pemain pun dapat uh, menjorai ataupun achieve. Ha, so jadinya pemain-pemain <coughs> macam -pemain, contohnya kita tengok Jeremy, uh, Jeremy Gun, ataupun Tan Kim He, macam uh, Tak Meng semua. So pemain ni bekas-bekas pemain ni sekarang jadi jurulatih dia dah berkhidmat untuk Malaysia ni pun dah dah kira lama. so negara-negara ni buka mata. So at the same time negara lain pun tengok dia ada pengalaman dalam bidang kejurul kejurulatihan dan dan mungkin di samping tu dia pemain jurulatih-jurulatih -juru ni pun ada mengambil apa ni belajar daripada course sains sukan ataupun ambil sertifikat daripada BM ataupun BWF. So dekat situ Uh, mereka ada kepakaran dalam sukan badminton at the same time mereka ada knowledge uh, dari segi badminton dan juga uh, sport science hmm. <coughs>